Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama Arif Walid 92. Ini kedai nombor 4 ni saudaraku. Ini nombor 4. Ininya kurang besar saudaraku. Ini kalau M-nya saya memang biasa saudaraku, pakai 3. Sebab ini 2 tingkat. Ini suara panggilnya saudaraku. Ini suara inap. Ini suara ibu. Macam tu saudaraku. Macam suara ibu, suara anak. Ini luar. Ini saudaraku. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Musim mana saudaraku? Musim mana? Musim mana? Oh, burungnya belum keluar. Sudah keluar. Oh, sudah banyak keluar. Tengok saudaraku. Tengok. Banyak. Oh, masih kurang hari. Macam kurang hari. Lambat Dia banyak kecil-kecil. Banyak kecil-kecil saudaraku. Ucil tengah spray. Dia suka tengok yang sempit-sempit. Dia suka duduk. Tengok saudaraku. Tengok tu. Oh. Kalau sudah nampak baik macam ni, sudah mau merata saudaraku. Alhamdulillah. Tengok saudaraku. Jatuh sarang. Kenapa dia jatuh? Tengok saudaraku. Tengok dia jatuh sarangnya. Aduh, nanti dia kena pinjak pula. Tengok, sudah banyak tai ini macam dia. Berarti sarangnya atas banyak sah. Tengok saudaraku. Anak semua saudaraku. Tengok, dia duduk dekat sini. Alhamdulillah saudaraku ada. Sarang burung walet. Setiap kona ada. Alhamdulillah saudaraku. Tengok. Alhamdulillah. Jom pergi tengok atas saudaraku. Bismillahirrahmanirrahim. Burungnya masih ada saudaraku. Belum keluar semua burungnya. Tengok saudaraku.
walet macam ni lah. Ini saudaraku, ini anak saudaraku. Lari, oh dia sudah cukup masa saudaraku. Ini macam ni, macam ni saudaraku. Tengok. Ni, oh tu ada semua saudaraku. Alhamdulillah saudaraku. Tengok ada semua. Alhamdulillah. Alhamdulillah ada semua saudaraku. Tengok. Itulah. Macam tu. Sarang burung walet, kalau yang tak tahu macam ni sarang burung walet. Tengok saudaraku. Kalau macam ni, oh cantik saudaraku. Dia kotoran dia sikit, tak banyak. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.